Yo, what's up guys? Welcome back to Catchman Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korang apa khabar? Korang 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 syed orang fiat. Macam biasa pesanan aku, Indonesia dan Malaysia sama-sama kita hapuskan COVID-19. Jangan lupa pakai mask. Jangan lupa sanitize tangan. Jangan lupa penjarakan sosial lah. Penjarakan sosial lah. 1 meter kan. Temu lagi kita. Apa khabar semuanya? Hari ni aku nak buat satu video lagi. Video reaction macam biasa. Video reaction. Tapi hari ni aku tak nak tengok Vina Fan. Kita tengok orang lain pula. Aku nak tengok Ria Prakash. Seperti mana yang kita tahu, aku baru tahu Ria Prakash keluarkan satu parody yang bertajuk The Medley Song dalam cerita The Mujse Dosti Karoge. Kita lanjut ke videonya. So gang, kita lanjut ke videonya, okay? Ria Prakash The Medley. Aku suka gila lagu ni. Dia campur-campur dalam lagu, dalam banyak-banyak cerita Hindustan. Dia campurkan sekali dalam satu scene. Tapi malangnya okey. Malangnya aku tengok dekat komen Ria Prakash, dia kata dia tak boleh upload original lah video lah sebab ada copyright something like that. Just upload dia punya parody saja tanpa ada original film yang dekat bawah macam-macam biasa kita tengok lah kan. So aku akan tengok. Baik, mantap tak mantap? Right, kita langsung play. Push coin. Ria Prakash. Oh, so ni kita nak share lah ni. Dari muka je yang oren, confirm. Rambut dia belah tengah. आज क्या है स्टाइल तू कहे लामो तेरे हिंदुस्तान बे बता दूं ना चाहूं सोना चांदी ना चाहूं हीरा मोती ये मेरे किस काम के ना मांगूं बंगला बाड़ी. Tu style juga dia menari ya. So Ria Prakash aku rasa jadi apa? Karina Kapoor lah. Sebab ni Rani Mukaji. Oh, Ria Prakash. Karina Kapoor. Tu style lah dia menari ya. Power lah korang menari. Le jayenge, le jayenge, dil wale, dulhaniya le jayenge. Siapa tak tahu lagu ni? Dil wale, dulhaniya le jayenge. Ha, le jayenge, le jayenge, dil wale, dulhaniya le jayenge. Le jayenge, le jayenge, dil wale, dulhaniya le jayenge. Ar reh jayenge, reh jayenge. Freestyle lah. Dia punya talent-talent pun apa, expression muka dia pun mantap. Sebab sebelum ni aku duduk layan Vina Fan je kan, so aku terlupa nak tengok yang lain-lain. Ria Prakash pun not bad bhai. Sama-sama naik. Yahan
Dia kira kalau korang tengok cerita ni, dia macam apa, diorang ber... apa? Hinti Roshan ni duk ingat dari Mukaji yang hantar surat. Apa, kena kapa yang hantar surat, rupanya dari Mukaji yang hantar surat. Surat ni Mukaji macam diam-diam suka, tapi Hinti Roshan duk ingat kena kapa yang suka dia. So, memang... memang tak lah. Tengok lah. Nak cerita pun semua nak tahu kan. Tapi diorang punya... lakonan pun Ria Prakash. So ni yang berlakon dalam cerita Gurukul yang jadi Vicky tu. Ni Mamat ni, Mamat ni. Ah gaya. Tapi Mamat baju putih ni tak se... Bagi aku lah kan. Dia tak semantap yang baju hitam tu. Baju hitam tu mantap. Yang dia ni macam agak kurang sikit lah daripada baju hitam. Tapi overall okay juga. Tapi perempuan ni yang jadi Rani Mukaji dengan Priya Prakash. Oh. Oh, ni style lah. Mamat ni power lah. Yang pakai sarban dengan baju hitam tu. Power. Dia ni macam blur-blur sikit kan. Oh, Mamat ni lah. Mamat baju hitam ni, dia apa? Dia mendalami. Keren mas. Gokil. Lama lagi babe. Power lah.
nih geng-geng maci-maci. Eh, pakai saban tu power tu. Oh, ni best, ni best. Power doh. Dia lagi sedap kalau ada apa yang apa original. Original video lah kat bawah kan. Kita boleh tengok compare dengan suasana dalam original dengan yang Ria Prakash buat kan. Tapi ni pun dah sedap tu. Power lah kau buat. Hei. Ni main scene dalam hujan kalau yang originalnya. Ah, hujan, yeah. Tum pas aaye. Alamak. Ini memang dia pulun semua lagu power dah cerita ni. Mamat ni power lah kan, baju hitam ni. Dia punya expression muka dia. Mehndi laga ke rakhna, doli saja ke rakhna. Mehndi laga ke rakhna, doli saja ke rakhna. Lene tujhe gori aayenge tere sajna. Mehndi laga ke rakhna, doli saja ke rakhna. Mehndi laga ke rakhna, doli saja ke rakhna. Lene tujhe gori aayenge tere sajna. Mehndi laga ke rakhna, doli saja ke rakhna. Mehndi laga ke rakhna, doli saja ke rakhna. Oh, ada sikit. Eh, ada sikit. Jangan di skip ya.
Kita kena tolong YouTube kita. Okay, habis. Ria Prakash. So settle. Kuasa ni parody yang paling lama aku dah tengok kan. Power gila tu. Sumpah power gila korang. Tim-tim Ria Prakash korang memang power. Sebab apa cakap power eh? Okay. Dia ada banyak lagu. So dia banyak gila step. So kau nak hafal step, aku tak tahu lah berapa lama preparation dia buat kan, aku tak pernah tahu pun. Maybe 2 minggu, 3 minggu atau sebulan. Tapi hasil dia TikTok yang aku suka sangat. Dia punya yang Mamat Baju Hitam tu, aku tak kenal siapa. Kalau korang tahu, tolong bagi tahu siapa nama dia. Mamat Baju Hitam tu, laki yang pakai baju hitam, Ria Prakash yang jadi Rani Mukaji, yang pakai sarban tadi tu, dengan yang baju putih sekali yang jadi Vicky tu, memang power. Korang punya expression muka, korang macam korang masuk dalam cerita tu, tu korang buat parody pun memang power. Power tu. Puas hati, sumpah puas hati gila tengok parody India The Medley by Ria Prakash. So aku akan tunggu lagi hasil-hasil daripada Ria Prakash yang baru. So kalau boleh buat parody yang lagu yang zaman-zaman 2090-an, 2000-an. So time peak apa Encik Roshan, Shah Rukh Khan semua tu, memang lagi mantap lah aku rasa. Dekat situ saja, aku rasa aku akan ulang balik lepas ni nak tengok lagi. Pada kalian semua, thank you for watching. Don't forget to like, comment dan subscribe. Ada tombol merah kat tepi tu, tekan subscribe. Kau akan dapat notification daripada kat channel, okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berada di Malaysia. Ciao.